Selamat jumpa, geng. Sekarang kini berada di Pantai Merdeka. Saya datang dengan family, ya, naik kereta, ya. Kalau nak ride pun boleh juga, tapi best juga sebab macam ni nak kumpul riders, ya. Ni Pantai Merdeka. Ni best ni. Kota Kuala Muda. Okey, tunggu di dapur. Sini pun gerai pun banyak, ah. Kalau nak join gerai-gerai pun boleh juga. Nak jalan-jalan ke, makan ke semua. Sebelum tu kita masuk. Your destination is on the left.